Kerajaan hadapi masalah kekurangan dana kerana dibebani hutang negara lebih RM1 trilion yang ditinggalkan oleh kerajaan terdahulu. Dalam satu majlis dialog bersama komuniti Malaysia di London, Perdana Menteri Tun Dr. Mahathir Mohamad berkata sebahagian besar wang kerajaan akan digunakan untuk membayar hutang kerana kegagalan berbuat demikian boleh membawa risiko negara menjadi bankrupt. Haliza Hashim melaporkan dari London. Sesi ramah mesra dan minum petang bersama Tun Dr. Mahathir dan isterinya Tun Dr. Siti Hasmah Muhammad Ali dihadiri 500 pelajar dan warga Malaysia yang bermastautin di UK. Turut hadir Menteri Luar Datuk Saifuddin Abdullah, Menteri di Jawatan Perdana Menteri Datuk Liu Viu Keong dan Ketua Setiausaha Negara Datuk Ismail Bakar. Menjawab soalan mengenai peluang pekerjaan untuk rakyat Malaysia yang ingin pulang berkhidmat di tanah air, Tun Dr. Mahathir berkata buat masa ini negara tidak mampu untuk menawarkan banyak pekerjaan berikutan hutang besar yang perlu diselesaikan. Malaysia akan menghantar lebih ramai pelajar ke luar negara dan memanggil pulang mereka yang berkemahiran tinggi apabila kedudukan kewangan negara pulih kelak. We should bring back many of our people who are working and are highly respected outside of Malaysia. We want them to come back. But at this moment, we are really short of money. We owe Najib borrowed more than RM1 trillion. Before, we never talk about trillions. But now everybody talks about trillions and billions because the amount of money borrowed was such that it would take us 40 years of scraping before we can settle the debts that we owe. So much of the money now is diverted to servicing the loan. Hope also to bring back those who have graduated to come to Malaysia, because at this moment we don't have enough jobs. We're trying to attract more investments and the response has been good, but they have not taken off yet. So when we have the money, we will try to send more students abroad, and we would welcome the qualified people who are working abroad to come back. Beliau turut mengalu-alukan jasa warga Malaysia yang menyumbang kepada tabung harapan negara. Tambahnya, Malaysia sedang giat menarik masuk pelaburan asing. Malah galakkan pelaburan adalah agenda utama lawatan kerjanya ke UK dan Amerika Syarikat baru-baru ini. But we foresee that Malaysia has the capacity to grow very fast. All that is needed is a friendly government, a government that supports investments into the country. Of course, we're trying to get investment where our educated workforce would find jobs. But sometimes there is a lack in investments coming in. Now I think there is better interest, but for some time they lost interest in Malaysia because there were people who asked for free chairs, and that doesn't encourage people to come to Malaysia. But we need to introduce new ideas, new kinds of business, and then the digital economy creates many new kinds of business. Beliau turut mengajak syarikat Malaysia yang beroperasi di luar negara untuk menjalankan perniagaan di tanah air supaya dapat membantu menambah peluang pekerjaan. Sesi dialog ini berakhir dengan meriah walaupun ramai yang terpaksa bersesak untuk bergambar dan bersalaman dengan Perdana Menteri. Bagi kebanyakan warga Malaysia yang telah sekian lama bermastautin di sini, peluang untuk bertemu Tun Dr. Mahathir amat dihargai, terutama sejak beliau kembali menerajui tampuk pemerintahan. Mereka kagum dengan kegigihan negarawan ini bekerja dan ingin merakamkan ucapan terima kasih kerana menjaga tanah air. Haliza Hashim, TV3 London.